berjumpa lagi dalam channel On Rana. Kali ini kita akan bercerita tentang satu tragedi berdarah yang pernah berlaku dalam sejarah negara kita, iaitu berkenaan peristiwa hitam Memali yang berlaku pada tanggal 19 November 1985. Peristiwa hitam ini telah mengorbankan 18 nyawa termasuk 4 orang anggota polis. Sebelum tu, jangan lupa subscribe dan terus menyokong channel On Rana dan share video ini supaya ramai lagi yang mendapat manfaat. Baik Kisah ini akan diceritakan berdasarkan dua perspektif ataupun dua sudut pandang. Pertama, sudut pandang Parti Islam Semenanjung Pas berdasarkan buku Isu Memali Hakikat dan Realiti yang diterbitkan oleh Jabatan Penerangan PAS Pusat. Yaitu buku ini. Okey. Kenapa sudut pandang PAS? Sebab Ustaz Ibrahim Nibia iaitu watak utama yang uh, terlibat dalam peristiwa memali ini beliau pernah bertanding dalam pilihan raya di atas tiket PAS dan beliau selalu berceramah di atas pentas PAS dan PAS lah yang begitu bersungguh-sungguh memperjuangkan isu memali ini di parlimen dan kedua sudut pandang pihak kerajaan iaitu UMNO dan Barisan Nasional berdasarkan satu dokumentari peristiwa memali yang pernah disiarkan di stesen TV RTM satu ketika dulu maka kita anggap dokumentari yang disiarkan di RTM ini mewakili sudut pandang pihak kerajaan. Sebab itu ada yang menganggap bahawa peristiwa memali ini sebenarnya adalah pertembungan antara Parti Islam Malaysia PAS yang merupakan pembangkang pada waktu itu dengan UMNO dan Barisan Nasional yang merupakan kerajaan yang memerintah pada waktu itu. Baik, tentang Ustaz Ibrahim Libya dan Memali. Memali adalah nama sebuah kampung yang dipenuhi dengan pokok-pokok getah yang terletak di daerah Baling, Kedah. Di kampung ini tinggalnya seorang insan yang bernama Ustaz Ibrahim bin Mahmud ataupun lebih dikenali sebagai Ustaz Ibrahim Libya. Beliau mendapat pengajian awal di sekolah Melayu dan sekolah pondok di daerah Baling. Kemudiannya beliau melanjutkan pengajian ke Maktab Islam Nil Nilampuri dan menyambung pengajian ke India, Mesir dan seterusnya ke Libya dalam jurusan dakwah. Dan di sinilah beliau mendapat gelaran Ibrahim Libya. Setelah tamat pengajian, Ustaz Ibrahim Libya pulang ke Malaysia dan berhikmat dengan pusat Islam di bawah jabatan Perdana Menteri sebagai pegawai dakwah. Dan sewaktu bertugas di pusat Islam, Ustaz Ibrahim Libya terpilih sebagai tokoh pendakwah terbaik Akhirnya beliau berhenti dari pusat Islam sebab dia nak menjadi seorang pendakwah yang bebas bersuara dan bebas mengkritik dasar kerajaan. Dan uh, Ibrahim Libya mendapat elang khas dari kerajaan Libya sebagai pendakwah. Selepas berhenti dari pusat Islam pada tahun 1978, Ibrahim Libya pulang ke kampungnya di Memali dan beliau mula bergiat aktif dalam Parti Islam Semalaysia PAS. Ibrahim Nibia kemudiannya mengasaskan Madrasah Al-Islahiyah Ad-Diniyah Al pada 4 Jun 1978. Di madrasah dia ni, Ustaz Ibrahim Nibia mengajak kitab Mastika Hadis terbitan Jabatan Perdana Menteri dan juga kitab Futhul Raib. Baik, kenapa Ustaz Ibrahim Nibia menjadi buruan? Beliau menjadi buruan disebabkan keberanian dan kelantangan dia mengkritik dasar kerajaan UMNO dan Barisan Nasional. Akhirnya nama beliau terpilih untuk ditahan di bawah akta keselamatan dalam negeri ISA. Cubaan untuk menangkap uh, Ibrahim Libya di bawah akta ISA ni sebenarnya telah pun dilakukan pada jam 1 pagi, tanggal 2 September 1984. Lebih kurang setahun sebelum peristiwa memali. Tapi cubaan ini gagal sebab dihalang oleh para pengikut Ibrahim Libya yang sedang berkawan di kawasan rumah pada Waktu tersebut, sebelum Ustaz Ibrahim Libya, sudah ada beberapa orang tokoh lain yang ditangkap seperti Muhammad Sabu, Bunyamin Yakub dan Suhaimi Said. Adapun Ustaz Ibrahim Libya, beliau enggan untuk ditahan di bawah Akta Keselamatan Dalam Negeri ISA. Sebab menurut dia, Akta penahanan tanpa bicara tersebut adalah akta yang sangat zalim, bercanggah dengan ajaran Islam dan bercanggah dengan prinsip keadilan. Bagi Ibrahim Libya, Sekiranya benar dia bersalah, maka dia bersedia untuk dihukum mengikut proses kehakiman dan perbicaraan biasa di mahkamah. Sikap inilah yang menyebabkan Ustaz Ibrahim Libya dituduh sebagai pengganah. Dan selain dituduh sebagai pengganah atau penjenayah negara, Ustaz Ibrahim Libya juga dituduh membawa ajaran sesat. Maka bermulanya peristiwa hitam memali, memali. Maka pada tanggal 19 November 1985 Berlakulah operasi terakhir untuk menangkap Ibrahim Libya dan pengikut dia Anggota polis yang terlibat dalam operasi ini Diberi taklimat oleh pegawai atasan mereka Bahawa sasaran mereka adalah pengganas komunis Tapi mereka dibawa ke rumah dan madrasah Ustaz Ibrahim Libya Operasi ini dikenal sebagai operasi hapus Atau dikenal juga sebagai operasi angkara Peristiwa membalik ini sebenarnya telah bermula pada 18 November 1985 di mana pada jam 2 petang hari tersebut, ribuan polis yang kebanyakan dari aa, polis hutan mengepung sekitar 2km sekeliling rumah dan madrasah Ustaz Ibrahim Libya. Kepungan semakin bertambah sampai ke waktu malam dan pada malam tersebut, Ustaz Ibrahim Libya mengadakan mesyuarat bersama pengikutnya. Dan dalam mesyuarat tersebut, Ustaz Ibrahim Libya sekali lagi menegaskan bahawa apa pun yang terjadi, hidup ataupun mati, beliau tidak akan sekali-kali menyerah diri untuk ditahan di bawah Akta ISA. Keselepas solat subuh pada 19 November, pasukan polis datang dengan seramai 3,600 orang anggota. Sementara murid-murid dan pengikut Ibrahim Libya yang ada pada waktu itu tidak sampai 100 orang dan kira-kira jam 7.30 pagi, pegawai tinggi polis meminta Ibrahim Libya dan dua orang pengikutnya iaitu Yusuf Hussein dan Ustaz Ahmad Hassan supaya menyerah diri kepada pihak polis. Namun, mereka tetap tidak mahu menyerah. Maka pada jam 7.45 minit pagi, pihak polis mula melepaskan geh pemedih mata yang menyebabkan keadaan menjadi semakin huru-hara. Orang yang ada dalam rumah menjadi tak tentu arah, kanak-kanak menangis dan bayi yang baru berusia 3 bulan iaitu anak Ustaz Ibrahim Libya yang ada dalam rumah tersebut pensan akibat terkena geh pembedih mata. Namun geh pembedih mata tetap ditembak bertalu-talu sampai ke tengah hari. Kemudian kereta kebal polis merempuh kawasan rumah tersebut dan melepaskan beberapa tembakan. Jadi menurut sudut pandang PAS, serangan ini dimulakan oleh pihak polis. Pihak polis kemudiannya berundur seketika dan masuk semula ke kawasan tersebut untuk melancarkan serangan kali kedua. Dan ada orang dalam rumah tersebut yang terdengar suara seorang anggota polis yang menembak pengikut Ibrahim Libya mengatakan Mereka ni dah kena tembak pun tak mampu lagi. Apabila Ustaz Ibrahim Libya melihat ramai anak-anak buah dia yang terkena tembakan, maka beliau bertindak keluar daripada bawah rumah dia dengan memegang parang. Kemudian beliau diarahkan supaya meletakkan senjata dan akhirnya beliau ditembak mati di tempat kejadian. Jumlah penduduk memali yang terkompan dalam peristiwa tersebut seramai 14 orang termasuk Ustaz Ibrahim Libya dan kesemuanya adalah lelaki. Jadi selesai tentang peristiwa memali menurut sudut pandang PAS. Kita beralih pula peristiwa memali menurut sudut pandang pihak kerajaan. Bagi pihak kerajaan pula, penyebab berlakunya tragedi di memali ini adalah waran tangkap telah dikeluarkan oleh pihak mahkamah untuk menangkap penjenayah yang berlindung di rumah Ibrahim Libya dan Ibrahim Libya sendiri memang dikehendaki oleh pihak polis pihak polis telah mengambil masa selama setahun untuk menangkap Ibrahim Libya dan pengikut dia tapi Ibrahim Libya selalu dikawal oleh para pengawal dia lalu Ibrahim Libya dan pengikutnya menganggap ini sebagai satu kelemahan pihak polis dan mereka menganggap pihak polis takut dengan mereka. Maka kemuncaknya berlaku pada tanggal 19 November 1985. Berdasarkan klip video yang disiarkan di RTM, suasana di kampung Memali pada hari tersebut memang sangat mengerikan. Dan apa yang dilakukan oleh penduduk kampung Memali pada hari tersebut memang sangat mengerunkan. Pada hari itu, orang lelaki dan orang perempuan, orang tua-tua dan kanak-kanak boleh dikatakan kesemuanya mengangkat senjata tajam seperti pisau, parang panjang, pedang, kapak, cangkui, sabit, buluh tajam dan lain-lain lagi senjata tajam. Ada kaum wanita yang kelihatan seolah-olah dirasuk sehingga tidak sedarkan diri dengan dia memegang parang dan dia mengacukan ke arah pihak polis sambil dia mencabak pihak polis. Dan ada juga kaum wanita yang memegang kapak sambil dia melulu ke arah pihak polis. Dan disebabkan inilah pihak polis terpaksa melepaskan geh pemedih mata untuk mengawal keadaan. Dan pihak polis juga diserang dengan menggunakan parang dan pedang oleh individu yang percaya diri mereka kebal kerana memakai tangkai ataupun alimak. disebabkan mereka rasa diri mereka kebal, maka mereka menyerang polis tanpa ada rasa takut. Dalam klip video menunjukkan memang ada dari kalangan mereka yang ditangkap yang memakai tangkai ataupun alimak. Maka mereka yang asal dari mereka kebaik inilah yang banyak mati di tembok pada hari tersebut. Sebab pihak polis terpaksa melepaskan tembakan untuk mempertahankan diri. Dan menurut laporan, sebahagian pengawal Ibrahim Libya juga memiliki senjata api seperti senapang patah. Selain dari pedang, parang panjang, bom botol, anak panah beracun dan lain-lain. Inilah sebab kenapa pihak polis terpaksa menggunakan kereta perisai pada hari tersebut sebab terlalu banyak senjata berbahaya yang digunakan pada hari itu. Pihak polis kemudiannya menghampiri rumah Ibrahim Libya untuk berunding dan memohon supaya semua orang yang ada dalam rumah tersebut memberi kerjasama. Pihak polis merayu supaya kaum wanita, orang tua-tua dan kanak-kanak keluar daripada kawasan rumah tersebut. Semua rundingan, pujukan dan rayuan oleh pihak polis ini berlangsung sebanyak lima kali dan semua usaha oleh pihak polis ini gagal Dan dibalas dengan lastik Dan juga tembakan Malah Datuk Yahya Yuk Iaitu pegawai yang bertindak Untuk berunding tersebut Telah ditembak Tapi nasib dia baik Sebab tembakan tersebut tidak mengena Walaupun telah ditembak Pegawai tersebut tetap marah lagi ke depan Untuk berunding buat kali terakhir Dengan wanita-wanita yang ada di pintu gerbang Kenapa berunding dengan wanita? sebab pada waktu itu kaum lelaki semua telah masuk dalam rumah untuk bersiap sedia nak berperang dengan pihak polis namun rundingan terakhir ini juga gagal maka tidak ada jalan lain lagi kecuali pihak polis terpaksa menggunakan kereta perisai untuk meredah masuk ke kawasan rumah tersebut secara perlahan-lahan dan berhati-hati supaya tak ada kaum wanita, orang tua-tua yang dan kanak-kanak yang tercedera. Pada ketika inilah pihak polis mula diserang bertubi-tubi dengan parang, pedang, senjata tajam dan juga senap, aa, tembakan senapang patah Yang mengakibatkan 4 orang anggota polis yang terkorban dan 20 orang lagi cedera Jadi menurut sudut pandang pihak kerajaan, serangan ini dimulakan oleh penduduk kampung Memali Pihak polis telah berusaha sedaya upaya supaya tidak berlakunya pertumpahan darah Walaupun diancam, diugut, dicaci, dimaki dan dihina, pihak polis tetap bertindak dengan penuh sabar. Tapi kesabaran pihak polis ada batas. Pihak polis juga berhak untuk mempertahankan diri apabila diserang dan berhak untuk mempertahankan negara dari ancaman keganasan menurut sudut pandang pihak kerajaan. Baik, antara perkara yang dilakukan oleh penduduk kampung Memali dalam peristiwa tersebut Muhammad Yusuf bin Husin iaitu orang kanan kepada Ibrahim Libya yang turut sama terlibat dalam peristiwa tersebut dalam satu temu bual dia bersama RTM. Beliau menceritakan bahawa pada hari itu para pengikut Ibrahim Libya telah disediakan ayak jampi yang dijampi sendiri oleh Ibrahim Libya dan beberapa orang tuk guru yang lain. Dan depa juga disediakan pasir yang mana pasir tersebut digunakan untuk memagak kawasan sekeliling rumah Ibrahim Libya. Supaya pihak polis tak dapat masuk dalam rumah tersebut. Dan pasiak tersebut juga kononnya akan bertukar menjadi tembuan, leboh, penyengak dan sebagainya apabila dibalingkan ke arah pihak polis. Menurut uh, dia lagi, boleh dikatakan keseluruhan pengawal yang berkawal di kawasan rumah Ibrahim Libya pada hari tersebut uh, memakai tangkai ataupun azimat yang diberikan oleh salah seorang pengikut Ibrahim Libya. Dan uh, azimat ataupun tangkai tersebut, Dinamakan sebagai ilmu pengalis peluru Seterusnya Barang bukti dalam rumah Ibrahim Libya T uh, Setelah pihak polis Berjaya memasuki rumah Ibrahim Libya, uh, Libya klip video menunjukkan Dalam rumah tersebut terdapat Tabung derma jihad Terdapat juga poster amanat Haji Hadi okay. Amanat ini antaranya Berbunyi Kita menentang UMNO bukan kerana namanya UMNO kita menentang barisan nasional bukan kerana namanya barisan nasional tetapi kerana mereka mengekalkan perlembagaan penjajah mengekalkan peraturan kafir dan mengekalkan peraturan jahiliyah maka menentang mereka adalah jihad siapa yang mati dalam menentang ketika menentang mereka maka matinya adalah mati syahid okey adapun buku ini adalah huraian dan penjelasan kepada amanat tersebut dan dikatakan Amanat Haji Hadi inilah yang mempengaruhi Ibrahim Libya dan pengikutnya yang membawa kepada tragedi di Memali pada tahun 1985. Okay. Dalam rumah tersebut juga terdapat gambar Khomeini iaitu pemimpin Iran. Terdapat juga video kaset yang bertajuk Iran. Okay. Jadi selesai tentang peristiwa Memali menurut sudut pandang pihak kerajaan. Kemungkinan mereka ini terpengaruh dengan revolusi Iran yang berlaku pada tahun 1979 iaitu 6 tahun sebelum peristiwa memali pada tahun 1985 sebab boleh dikatakan dalam setiap ceramah Ustaz Ibrahim Libya beliau akan menjadikan Iran sebagai contoh malah dalam ceramah terakhir beliau di Bali sebelum berlakunya peristiwa memali beliau ada mengatakan kalau di Iran telah wujudnya angkatan mujahidin dan wujudnya angkatan syahid yang berani mati kerana agama Kenapa di Malaysia tidak boleh wujud angkatan yang sama yang berani mati kerana menegakkan agama Allah? Okay, kalau kita tengok timeline ataupun garis masa ha, Revolusi Iran berlaku pada tahun 1979 Pada tahun 1981, keluarnya apa yang disebut sebagai Amanat Haji Hadi Dan pada 1985, berlakulah apa yang disebut sebagai Peristiwa Memali okay, Kejadian ini hanya selang beberapa tahun sahaja seterusnya, adakah Ibrahim Libya dan pengikutnya syahid? Pertama, Majlis Fatwa Kebangsaan mengeluarkan fatwa bahawa Ibrahim Libya dan pengikutnya yang terkomban dalam peristiwa memadi tersebut bukan syahid tapi dia mati dalam keadaan murah iaitu penderhaka dan yang kedua Majlis Fatwa Negeri Kedah mengeluarkan fatwa bahawa Ibrahim Libya dan pengikutnya sebagai simhul Murah iaitu menyerupai penderhaka dan ketiga Ulama Parti Islam Semenanjung Pas bersepakat bahawa Ibrahim Libya dan pengikutnya adalah syahid. Seterusnya, ada adakah Ibrahim Libya dan pengikutnya penderhaka? Baik. Duli yang Maha Mulia Sultan Kedah menyusun jadual untuk mengadakan solat Jumaat di kampung yang berhampiran dengan makam Ibrahim Libya dan 13 orang lagi pengikutnya di kampung Parit Panjang. Dan pihak istana memaklumkan bahawa Sultan Kedah ...perkenan untuk menziarahi kubur Ibrahim Libya dan 13 orang lagi pengikutnya dengan syarat masyarakat di situ bersetuju menurunkan pintu gerbang yang bertuliskan makam syuhada dan kedua masyarakat di situ bersetuju menggantikan batu nisan yang bertuliskan perkataan asyahid As dengan Allah yarham syarat ini dipersetujui oleh masyarakat di situ demi kesetiaan kepada sultan dan menghormati Sultan Kedah. Artinya, Sultan Kedah tidak menganggap Ibrahim Libya dan pengikutnya sebagai pemberontak. Sebab tak mungkin seorang sultan berkenan untuk menyerahi kubu pemberontak. Hanya saja Sultan Kedah tidak bersetuju dengan penggunaan perkataan syahid. Okay. dalam kes ini, Duli Yang Maha Mulia Sultan Kedah mengambil langkah yang sangat bijaksana iaitu baginda tidak membenarkan penggunaan perkataan syahid bagi menghormati majlis fatwa yang memfatwakan bahawa Ibrahim Libya dan pengikutnya tidak syahid. Dan kedua, baginda mendiarahi makam Ibrahim Libya dan 13 orang lagi pengikutnya bagi menghormati ahli keluarga mangsa dan penduduk kampung Memali yang merupakan rakyat baginda. Jadi inilah sebuah sedikit tentang peristiwa hitam Memali yang telah mengorbankan 18 nyawa termasuk 4 orang anggota polis. Semoga peristiwa hitam ini tak berulang lagi. Saya sudah berusaha untuk menyampaikan cerita ini secara adil dan saksama menurut sudut pandang kedua-dua belah pihak berdasarkan sumber rujukan yang boleh dipertanggungjawabkan. Jadi terpulang kepada para pendengar untuk menilainya. Sebagai penutup, sekiranya Ustaz Ibrahim Libya dan pengikutnya berada di atas kebenaran, semoga Allah memberi ganjaran kepada mereka. Sekiranya mereka mempunyai niat yang ikhlas dalam perjuangan Tapi mereka tersilap langkah Dan sebagainya Semoga Allah mengampuni dosa-dosa mereka sama samalah kita sedekahkan Al-Fatihah Kepada mangsa yang terkorban dalam peristiwa memali ini Termasuk empat orang anggota polis Yang terkorban dalam tugas mereka Menjaga keamanan negara Setakat ini saja dari saya Semoga semua manfaat ini Maklumat ini bermanfaat Jangan lupa subscribe Terus menyokong channel Unrunner dan share video ini supaya ramai lagi yang mendapat manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.